Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Apa khabar? Saya sembuh dalam keadaan sihat bersama saya Puan Syazaliana pakar pemakanan anda. Ha seperti biasa pada pagi Rabu yang indah ni bersama saya dalam slot sarapan sihat. Ah ha, cakap pasal sarapan ni dah sarapan ke belum masing-masing? Ha, pastikan ya semua mengambil sarapan tak kisah lah yang dah kecil-kecil anak-anak kita, kita sendiri kan ibu bapa, atuk nenek semua kena ambil sarapan. Ha, tapi ha, pastikan sarapan kita tu cukup bernutrisi, cukup seimbang untuk membekalkan tenaga sepanjang hari. Ha, cakap pasal cukup nutrisi, cukup seimbang macam mana? Macam mana kita nak pastikan makanan kita atau menu kita ni cukup seimbang? Ha, pastikan kita ada berapa jenis makronutrisi? Ingat lagi tak? Ah, ha, kita kena ada tiga jenis makronutrisi iaitu kena ada karbohidrat kena ada protein kena ada lemak dan tak lupa juga kena ada kita punya sumber mikronutrisi daripada serai. Itu sumber vitamin kita, sumber mineral kita. Okey, nak pastikan kita punya ni uh, menu ni cukup seimbang kena ada kesemua semua nutrisi ini. Okey, sebab itulah hari ini saya nak berkongsi satu menu sarapan yang sihat, bukan saja sihat, sedap dan pastinya memang mudah untuk kita sediakan. Apa dia? Ha, kita nak sediakan kish bayam bersama keju. Ha, biasa dengar kan bayam ni. Ha, lagi, -lagi kalau mak, mak kan dalam masa zaman saya lah. Bila cakap pasal bayam ni mesti terfikir popai. Kan ha, makan bayam terus jadi sado. Ha, tapi kenapa? Apa yang ada dalam bayam ni yang menyebabkan ha, memang orang kata boleh memberikan tenaga macam tu sekali. Ha, sebab itulah kita nak kongsikan kejap lagi. Ha, dan bercakap pasal kish pula. mungkin tak biasa dengar kan. Kish, -kish sebenarnya adalah sejenis Ha, tapi kita olah sedikit supaya lebih mudah untuk kita sediakan. Dan apa yang ada di rumah lah yang paling mudah iaitu kita akan gunakan roti. Sebab roti ni merupakan salah satu sumber karbohidrat yang paling mudah untuk kita sediakan. Ha, kita ada macam-macam jenis roti kan. Kita ada roti putih, kita ada roti wholemeal, kita ada roti wholegrain. Ha, dah pening dah mana satu nak gunakan ni. Okay? Antara perbezaan utamalah yang paling ketara antara uh, antara semua jenis-jenis roti ni ialah sebenarnya dari segi serat. Ha, berbanding roti putih, roti wholemeal dan roti whole grain, uh, dia punya serat dia berbeza. Yang pastinya lah yang wholemeal dan whole grain ni serat lebih tinggi. Sebab itulah kita akan gunakan roti wholemeal pada hari ini. Ha, tapi kalau kita cerita pasal sudut kalori, uh, sebenarnya lebih kurang saja tak ada masalah. Okey. Tapi kita cakap pasal roti. Okey, ha, sumber karbohidrat kita. Lepas tu bayam. Lepas tu ha, dan nama ni pun bersama keju. Dan sudah semestinya bila cakap keju ni ha, memang orang kata Uh, memang tak ada semua orang suka lah ha, kan. Oh, mostly saya jarang lah dengar orang tak suka keju. Ha, tapi ramai tak tahu keju ni merupakan juga antara sumber kalsium. Tapi tak bermakna ha, bila kita cakap pasal sumber kalsium kita boleh ambil banyak-banyak. Ha, kita kena juga berjaga-jaga kerana dia juga mengandungi lemak. Okay? Cuma dia lemak dia kita fokuskan dari sudut nutrisi kalsium lah. Ha, kalsium tu yang sangat penting untuk anak-anak kita dan juga kita sendiri dari sudut uh, tulang kan tumbesaran kita dan juga uh, kita punya nutrisi harian kita. Okey, ha uh, tapi macam mana nak buat ni? Ha uh, macam mana kita nak buat kita punya keju bayam bersama keju ni yang kita kata cukup dengan nutrisi, makro nutrisi ada, mikro nutrisi ada. Ah uh, sebab tu jangan pergi mana-mana. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM TV KPM Hai, bertemu kembali bersama saya Puan Syazah, pakar pemakanan anda. Ha, dalam slot kita, sarapan sehat. Ha, tadi kita dah ceritakan kenapa kena ambil sarapan dan apa menu kita pada hari ini iaitu Kish bayam bersama keju. Ha, apa benda kish ni? Okey, kish ni sebenarnya dah sejenis pie tau. Tapi kita olah sikit supaya orang kata lebih mudah untuk kita sediakan lagi-lagi pagi-pagi nak cepat kan. Ha, ini orang kata option yang lebih mudah dan juga pastinya lebih bernutrisi. Ha jadi apa bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini? Okey, kita perlukan yang pertama sekali ialah ha roti 4 keping roti uh, wholemeal. Ha, kenapa saya pilih wholemeal? Okey, sebenarnya tak ada masalah lah. kalau nak dekat rumah ada roti putih biasa pun boleh. Cuma je saya pilih roti wholemeal disebabkan kandungan serat dia yang lebih tinggi berbanding roti putih biasa. Tapi kalau dari sudut kalori lebih kurang sahaja. 2 keping roti untuk uh, remaja ataupun Wanita dewasa uh, dah pun mencukupi untuk sekali makan dua keping. Eh. So kalau empat keping bolehlah dua orang. Tapi kalau untuk uh, remaja lelaki mungkin tiga hingga empat keping pun boleh. Bergantung kepada kalori requirement masing-masing. Inilah kita punya orang kata kita punya pie je lah. Ha, dia punya crust. Kita gantikan dengan roti. Okey. Dah nama pun. Ha, dah nama pun. Quiche bayam. Sudah tentu kita punya bahan utama pada hari ini ialah bayam. Okey. Apa manfaat bayam ni sebenarnya? Lagi-lagi saya pilih bayam merah ni. Okey. Bayam ni sebenarnya kita boleh katakan sayuran berdaun hijau yang paling bernutrisi ha sebab apa sebab dia sangat kaya dengan kandungan kalsium kandungan vitamin K yang di mana kedua-dua ni sangat penting untuk tumbesaran anak-anak kita lah sama ada tumbesaran dan juga dia punya orang kata kekuatan tulang mereka bukan sahaja dari segi tulang kekuatan tulang tapi bayam merah lagi-lagi bayam merah sangat tinggi dengan kandungan iron Okey kandungan iron ni sangat pentinglah untuk kita punya sel darah merah lagi-lagi mereka yang mungkin ada masalah anemia. Ah ha, ini merupakan antara uh, sayuran yang mengandungi iron yang tinggi. Okey, bayam ni sangat baik untuk mereka yang uh, mungkin mengalami masalah diabetes. Dia pun boleh juga membantu meningkatkan dari segi paras insulin sensitivity mereka. So, pastikanlah dalam seminggu tu mungkinlah kita boleh galakkan anak-anak kita mengambil bayam. Tak semestinya lah nak guna, nak buat kita punya menu hari ni ke, nak buat sup bayam ke, tak ada masalah yang penting kita masukkan dalam diet kita. Okey, berapa banyak sebenarnya? Ha, berapa banyak kita perlukan? Especially dalam kita punya menu pada hari ini. Ha, ini lebih kurang hingga dalam satu cawan lah. Kalau yang belum masak kan, satu cawan dah mencukupi. Kalau dah masak, dalam setengah cawan sahaja. Okey, ha, ini dari segi untuk bayam lah. Ha, dah ada serat, dah ada karbohidrat. Lagi kita perlukan apa? Ha, sudah tentu kita perlukan protein kita. Telur, ha, kita gunakan dalam tiga biji telur. Ha, satu, dua, tiga. Banyak kan ha, sebenarnya. Memang just nice saja. Okay? Tiga biji telur. Apa manfaat telur? Ha, telur, satu biji telur ni. Okay? Bersamaan dengan 7 gram protein. Ha sangat kaya dengan nilai protein. Antara telur kuning dengan telur putih, telur putih mempunyai protein yang lebih tinggi tau. Tapi telur kuning yang mengandungi pelbagai khasiat sebagai contoh lutein dan zeaxanthin. Lutein zeaxanthin ni sangat penting untuk dari segi mata ya, ha, manfaat untuk kita punya penglihatan. Lagi-lagi kita terdedah dengan gadget, dengan skrin sebagainya. Ini sangat penting untuk kita memastikan kita ada sumber vitamin A ataupun lutein dan zeaxanthin dalam diet seharian kita. Ada yang tanya saya, antara telur suku masak dengan telur yang dimasak sepenuhnya, yang mana lagi bagus? Sebab ramai ingat telur suku masak ni lagi bagus. Tapi hakikatnya, kandungan protein sebenarnya lebih tinggi apabila telur ni dimasak sepenuhnya. Ha, tapi peringatan untuk ibu-ibu yang sedang mengandung. Okay, ha, jadi kita patutlah elakkan makanan yang tak cukup masak ha, supaya tak ada mengundang food poisoning dan sebagainya. Okay? Untuk telur, perlukan dua biji. Eh? Ha, satu hidangan bersamaan dengan dua biji telur. Jadi kita ada tiga ni sebab kita top up dengan ayam. Ha, ayam kita yang dah diracik lah dalam setengah saiz tapak tangan dah cukup bagi komplit kita punya sumber protein pada hari ini. Sebab kita nak sediakan lebih kurang dalam dua hidangan kan. Ha, jadilah inilah dia punya saiz hidangan. Ha, ayam ni ada setengah orang kata macam tak sempat lah saya nak defrost ayam sebagainya kan. Jadi boleh gantikan ayam ni dengan sebiji telur lagi. Ha, tapi kenapa saya letak juga ayam? Sebabkan ayam ni memberikan perasa yang lebihlah. Ha, lebih manis ayam ni. Ha, ayam ni merupakan juga sumber protein yang baik. Lagi-lagi kita pilih yang bahagian dada. Ha, sebab bahagian dada ni kurang sedikit lemak berbanding bahagian lain. Okey, hai, seterusnya. Ha, seterusnya kita ada kita punya um, sumber kalsium. Ha, iaitu kita punya Cheese. Ha, saya gunakan mozzarella cheese sebagai lah selain daripada menambahkan sumber lemak kita, creamy-creamy ha, dan juga dalam saya sama sumber kalsium. Okey, ingat kita perlukan satu hari lebih kurang tiga hidangan sumber kalsium. Ha, ini lagi-lagi kita dah gabung pula dengan bayam. Ha, ini merupakan antara hidangan yang tinggi dengan sumber kalsium. Okey dan kita ada juga bahan tumisan kita iaitu bawang. Saya pilih bawang Hollandlah supaya manis dia lebih sikit kan. Aa, untuk bawang ni walaupun dia hanyalah ialah sebagai tumisan tapi dia juga menyumbang eh serat untuk diet kita punya menu pada hari ini. Okey. ni bawang. Lepas tu haruslah ada ha, bahan wajib kita iaitu minyak. Okey minyak tak kisah nak guna minyak apa. Minyak zaitun boleh, nak guna minyak kelapa sawit pun boleh. Tapi yang penting Okey, asap so, minyak ni lah yang kita tak perasan, yang tersembunyi, yang memberikan kalori berlebihan Jadi satu hingga dua sudu dah pun mencukupi untuk tumis kita punya bahan-bahan tadi Okey, lepas tu kita ada garam ha, Garam ni sebagai perasa lah Dalam ni saya gunakan dalam secubit pun dah mencukupi Sebab apa? Satu hari hanya perlukan berapa? satu sudu teh garam sahaja untuk seorang. Ya, satu hari ya. Bukan satu hidangan. Okey, jadi cek semula. Alright. Ah, dan seterusnya kita ada kita punya rempah ratus lah. Kita ada black pepper dan juga mixed herb. Ah, sebagai orang kata perasa semula jadi bagi menu kita pada hari ini. Dan kita ada sedikit kita punya tepung. Okey, tepung ni uh, tepung yang naik sendirilah ataupun kita boleh campur sikit dengan semut penaik. Okey, tepung ni pun sumber karbo ya. Uh, jadi sebab tu tak ada banyak-banyak, cukuplah satu sudu saja untuk bagi tekstur kepada kita punya quiche tadi. Jadi kita dah kenal dah apa bahan-bahan yang kita perlukan untuk kita sediakan quiche bayam kita pada hari ini. Ha, uh, tapi macam mana kita nak sediakan yang kata senang sangat tu? Ha, sebab tu jangan pergi mana-mana, kita kembali selepas ini. TV KPM TV KPM Hai, bertemu kembali bersama saya dalam sarapan sehat. Ha, tadi kita dah tunjukkan bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat kish bayam bersama keju. Ha, jadi sekarang ni kita nak tunjuk pula macam mana kita nak buat kan. Yang kata orang kata cukup simple sangat tu. Okey, so first of all kita perlukan roti kita. Ha, kita dah potong dah roti kita ni tadi. Ha, potong tepi tu tak nak potong pun tak ada masalah. Bergantung kepada cita rasa masing-masing. Tapi kita nak orang kata feel-feel macam quiche yang sebenar. Jadi kita potong lah dia punya kerak tepi-tepi dia. Ha, ini dah kita Uh, settle lah empat roti. Ha, senang susun je kan? Ha, lepas tu sekarang ni kita nak bancu pula kita punya bahan-bahan utama kita tadi. Okey, ha, uh, itu kita punya telur. Kita kena pecahkan dulu telur kita. Satu. Dua. Dan tiga. Hmm, Okey. Alright, lepas tu kita dah ada telur kita. Ah, kita kena lah letak sedikit bahan perasa kita. Secubit je saya letak. Tak banyak pun. Okey, cukup memberikan rasa. Kita kacau telur kita ni. agak-agak dah sebati. Ha, jangan lupa letak kita punya rempah ratus tadi. Okey, bagi aroma. Yang ni nak kata berapa sukatan tak kisah. Okey. Ha, ikut citarasa rasa masing-masing lah Nak banyak ke, nak sikit ke Sebab nak kata kalori tak ada pun Tak menyumbang satu kalori Okay, kita masukkan pula kita punya bawang. Okay. Lepas tu, senang cerita kita masukkan semualah bahan-bahan yang kita perlukan. Okay, cheese. Ha. Okay, lepas tu, sedikit tepung tak banyak pun dalam dua sudu besar lah lebih kurang dan last sekali bayam kita okay, bayam ni ikut cita rasa masing-masing tapi sudah pastilah kita nak ikut portion lebih kurang dalam satu cawan okay. ha. senang kan masuk-masuk campur-campur je lepas tu ha, dah siap pun tak payah nak susah-susah. Ini kita boleh bagi tugasan ni kepada anak kita tau. Ha, supaya mereka lah terlibat bila dia, anak-anak kita terlibat dalam proses menyediakan makanan ni. Ini akan menyebabkan mereka lebih berselera. Menyebabkan mereka jadi excited. Ialah. Macam rasa macam masak sendiri kan. Ha, bila dia orang, bila anak-anak kita ni terlibat dalam penyediaan makanan. Okay, so. Ha, dah pun agak-agak macam sebati. Kita tuang saja. Ha, ke dalam bekas. Ha, atu senang je ni. Ha, senang benar. Ha, so kita rata-ratakan sikit. Okey. Ha, kita punya ni supaya dia dia betul-betul kenalah disaluti lah roti ni dengan telur tu Lepas je dah macam ni, kita masukkan ke dalam sama ada air fryer boleh, dalam oven boleh, dalam microwave pun boleh. Mungkin ada yang tanya kat saya sebab masih lagi selalu orang kata viral semula tentang penggunaan air fryer ni masing-masing takut. Sama juga dengan viral tentang aa, apa tu dengan non-stick pan. Ha, yang pan yang tak boleh lekat tu kan katanya bahaya untuk kesihatan. Kita tak boleh aa, gunakan. Okey, saya nak maklumkan yang bahawa bahawa segala jenis masakan yang melibatkan suhu yang tinggi semestinya akan aa, meningkatkan toksin atau ataupun yang kita panggil acrylamide. Okey cuma dari nak katakan ikut kajian berbandinglah antara menggoreng, aa, menggoreng kini cara masakan tradisional dengan air fryer penghasilan eklemat itu lebih kurang lagi. Ha, kalau kita guna air fryer berbanding kita menggoreng macam biasa. Bukan sahaja kurang tapi sudah tentu penggunaan minyak pun berkurangan. Secara tak langsung kalori pun berkurangan bila kita guna air fryer kan. So, jadi kita masukkan saja dalam air fryer kita hangam-hangam sangat. Ha, masuk dalam air fryer lepas tu kita onkan. Ah dalam seketika tadi lah 180 dari sales dalam lebih kurang 15 minit. Okey. Ini bergantung pada masing-masing punya air fryer lah. Okey jadi siaplah sudah kita punya sarapan sehat pada hari ini iaitu quiche bayam bersama keju. Ha agak-agak berapa kalori ni? Ha kalori lebih kurang dah dalam 450 kalori sesuai untuk dimakan untuk dua orang. Okey kita boleh potong dan senikkanlah dalam pinggan. Cukup mudah, cukup bernutrisi itu yang paling penting. Ha jadi jangan lupa dah buat, dah cuba menu ni tag saya Syazal Nutritionist di Facebook dan juga Instagram. Okey, moga-moga ramai lagi yang akan dapat manfaat daripada perkongsian pada hari ini. Okey, untuk perkongsian menu-menu yang sihat akan datang. Jangan lupa bersama saya sekali lagi pada minggu hadapan waktu dan hari yang sama. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.